Mufti Perak Tan Sri Harusani Zakaria sudah berada dalam keadaan sedar namun masih dalam pemantauan pihak hospital. Pengerusi Jawatan Kuasa Agama Islam dan Penderangan Perak Muhammad Akmal Kamarudin berkata Tan Sri Harusani mengalami strok di bahagian kanan badan. Bagaimanapun, beliau masih tidak boleh bercakap dan berlaku pendarahan di kepala. Tan Sri Harusani kini masih dalam pemantauan dan rawat terapi daripada doktor. Beliau mengalami serangan itu selepas bangun untuk solat subuh semalam.